次回仮面ライダージオウ。Oh, hello semua. Hari ini kita akan berlakonan. Oh, Elena, kau berjoget-joget je tu ah. Hey, saya tak ada. A few moments later. Masuk. Jangan mek. Ikut ah. Belum ada lah. Aduh. Habis dah. Semat. Masuk. Aduh. Yo nyanyi. Apa ya lah? Wah. Meta tahun lah. Itu apa nama? Tak. Memandau. Senja nomor 10. So kita di mana? Kita di rumah Wei. Tapi Wei tak ada. Wow. Hey. Dia je tu. Kita tak masih. Tu ah. What? Sama. Nah, kita sekarang di rumah Yoyo. Ya. Sekarang ni. Ya. Paling unik. Oh, paling unik. Paling kibai. Kata ni kado. Kado kes penipu. Kia. Tina.
Tina. Tina. Ya, video lah. Video ke foto. Sini Ego aja. Ya, oke. Ah. Just. Oke. Ayo Tila mau.